Amalan dan Dasar Industri Minyak dan Gas di Sarawak dicadang dikaji semula. Untuk perinciannya langsung bersama Vanessa Mering di Kuching. Silakan Vi. Ya sahih. Sebelum itu kita ke perkembangan ini. Muzium Budaya Borneo BCM di Kuching menerima seramai 600,165 pengunjung sejak ia mula dibuka pada Mac tahun lepas sehingga awal minggu ini. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ini termasuk 13,764 pelancong luar daripada pelbagai negara seperti Indonesia, United Kingdom dan Jepun. Tambah Datuk Sri Karim, muzium yang yang kedua terbesar di Asia Tenggara dan terbesar di Malaysia itu turut menarik minat pelajar pemain Sri Agong Tunku Hajah Aziza Aminah Maimunah Iskandaria yang telah berkunjung sebanyak dua kali tahun lepas. Sementara itu sejumlah 171,643 pelancong tempatan dan luar negara telah melawat muzium-muzium lain di bawah pentadbiran jabatan Muzium Sarawak termasuk Muzium Islam, Muzium Arkeologi Nia dan Muzium Museum Warisan Sri Aman sepanjang 2022 hingga bulan ini. Beliau berkata demikian pada Majlis Apresiasi dan Jalinan Kasih Jabatan Museum Sarawak 2023 di Kuching. Menurut Datuk Sri Karim pada tahun ini, beberapa buah muzium dan galeri bakal dibuka kepada pengunjung termasuk Brook Dockyard Industrial Heritage Museum dan Taman Arkeologikal Sentubong. Pada majlis tersebut, beliau turut melancarkan buku terbitan jabatan itu serta menyampaikan cenderahati kepada pegawai besar selain sijil anugerah perkhidmatan cemerlang kepada warga kerja jabatan berkenaan terdapat keperluan untuk mengkaji semula amalan dan dasar industri minyak dan gas sedia ada di peringkat negeri khususnya di kawasan Bintulu. Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Musim Lamuh memberitahu ini bagi membolehkan perusahaan kecil dan sederhana PKS sedia ada dan baharu mengambil bahagian mengembang dan mengekalkan kehadiran mereka dalam industri tersebut. Datuk Dr Melke menegaskan pengalaman perbadanan sumber petroleum lesa MPRC akan digunakan oleh kementerian dalam usaha untuk menebitkan rangka tindakan industri perkhidmatan dan peralatan minyak dan gas OGSE 2021-2023. MPRC experience will certainly be useful for my ministry especially in trying to formulate the national well and gas business and equipment company ogse industry blueprint 2021 to 2023 i hope my ministry and mprc can always collaborate um, to work together for a version of Gate company industrial blueprint Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian program transformasi kontraktor minyak dan gas Sarawak sesi kedua di Bintulu. Mengenai program tersebut, ia merupakan penegatan dan mekanisme baharu kepada kontraktor Bumi Putra Sarawak dalam projek minyak dan gas di Sarawak dalam meningkatkan penyertaan dan prestasi selain membina rangkaian dengan jaringan kontraktor Bumi Putra ke arah membina gabungan yang mantap. Program itu berlangsung selama dua hari di setais ramai 50 usahawan di sekitar kawasan Bintulu yang memfokuskan keusahawanan dalam industri minyak dan gas, produk dan perkhidmatan dan keusahawanan dalam pasaran digital. Kerajaan Sarawak mengagihkan sejumlah 3.7 juta ringgit kepada 32 buah sekolah mubalih dinominasi Roman Catholic bagi kawasan Serian dan Kuching. Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Dr. Penguang Manggil berkata, dana tersebut bagi membantu pihak sekolah untuk mengurus, memperbaiki dan menaik taraf keperluan prasarana sekolah terbabit. And, uh, of course, um... Uh, this will relieve us, especially the yps in the respective area, because i receive a lot of uh, requests to buy all the equipments to upgrade some of the facilities in school, even to build their one in school, which i have done in my constituency, uh, not less than 16 schools uh, that uh, which we, uh, we have built the Dewan. Uh, Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penyampaian cek bantuan kepada Sekolah Mubale Sarawak 2022 Roman Catholic Archdiocese of Kuching di Wisma Bapak Malaysia. Datuk Dr. Penguang yang juga penasihat kepada Mission Authority Roman Catholic Archdiocese Kuching berkata dana tersebut memberi manfaat kepada 8,734 pelajar daripada dua buah sekolah menengah kebangsaan dan 30 buah sekolah rendah. Dalam pada itu, beliau menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada kepada Premier Sarawak atas keprihatinan tidak mengabaikan kebajikan pelajar-pelajar sekolah mubalik di kawasan bandar dan luar bandar dengan memberikan keselesaan kepada warga sekolah agar setaraf dengan sekolah-sekolah lain ibu bapa harus peka terhadap aktiviti anak-anak supaya mereka tidak terlibat dengan perkara serta gejala yang tidak sihat. Menurut ahli Dewan Undangan Negeri Adun Daro, Safi'i Ahmad, langkah ini penting bagi mengelak mereka terjebak dengan media sosial yang tanpa sempadan yang berpotensi menerap budaya yang negatif. Safi'i menjelaskan budaya yang tidak sihat tersebut daripada media sosial akan mempengaruhi golongan kanak-kanak yang mudah terikut-ikut dengan perkembangan terkini. Ibu bapa juga katanya perlu memantau prestasi anak-anak mereka bersama guru-guru di sekolah supaya mereka memperoleh keputusan yang cemerlang bagi menjamin masa depan yang baik. Beliau berkata demikian pada majlis apresiasi Sekolah Kebangsaan Hijrah Badong Daro. Pada majlis tersebut, beliau turut menyampaikan sumbangan berjumlah RM8,000 kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG SK Hijrah Badong dan RM5,000 kepada Program Pendidikan Khas Integrasi PPKI. Safi'i juga memaklumkan peruntukan berjumlah RM450,000 telah diluluskan untuk kerajaan Sarawak bagi membina Dewan untuk kemudahan sekolah tersebut. Kelas bercantum bagi sesi persekolahan 2023-2024 yang akan dilaksanakan bermula 20 Mac tahun hadapan merupakan inisiatif jangka pendek Kementerian Pendidikan Malaysia (KPM) untuk menyelesaikan isu sekolah kurang murid (SKM) yang mempunyai pendaftaran kurang daripada 30 orang murid. Guru Besar Sekolah Kebangsaan SK Longjei, eh, Debbie Doming, berkata ini berbeza dengan penggabungan sekolah kelas bercantum yang akan menggabungkan kelas tahun. ...tahun 2 dan 3 sebagai satu kelas, manakala kelas tahun 4 pula digabungkan dengan tahun 5 dalam satu kelas. Debbie menjelaskan langkah ini akan dapat mengurangkan beban guru selain mengatasi masalah kekurangan guru di sekolah-sekolah SKM. Belum jelaskan perkara itu pada Majlis Anugerah Cemerlang dan Majlis Graduasi Tahun 6 Sesi 2022-2023 SK Longjah Baram baru-baru ini. Jelasnya fasa pertama pelaksanaan kelas bercantum adalah pada 2023-2025 sepanjang 3 tahun dan sekolah yang menunjukkan peningkatan pendaftaran melebihi 30 orang murid selama 3 tahun berturut-turut boleh memohon untuk menambah semula bilangan kelas seperti kala. Manakala di sekolah sekolah pedalaman perkara itu tidak dapat dielakkan kerana unjuran pendaftaran semakin menurun dan ditambah pula dengan isu kekurangan guru. Debi memaklumkan sembilan buah sekolah di daerah Baram akan turut melaksanakan kelas bercantum tersebut. Pusat Pertahanan Awam Negeri Sarawak Puspa di Jalan Diplomatik Kuching akan dinaik taraf menjadi pusat latihan Angkatan Pertahanan Awam Negeri Sarawak APM pertama di Sarawak. Pengarah APM Sarawak, PPJ Pertahanan Awam Abdul Wahab Rahim memberitahu perkara telah dimajukan kepada Premier Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng dan disokong penuh kerana mengambil kira Sarawak masih belum mempunyai pusat latihan sendiri. Abdul Wahab memberitahu projek yang dianggarkan bernilai 100 hingga 150 juta ringgit itu kelak bukan sahaja untuk melatih anggota bahkan untuk melatih pemohon dari badan bukan kerajaan NGO yang melaksanakan kerja-kerja yang melibatkan penyelamatan dan bencana. Dalam pada itu beliau turut memaklumkan APM telah merancang sebanyak 33 kursus bagi anggota dan NGO sepanjang tahun ini. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas majlis perhimpunan setia APM Sarawak Ikuci. Terdahulu beliau menyampaikan surat penyiaran kenaikan pangkat dan penganugerahan pingat kepada 22 anggota. Polis Kuching kini sedang memburu dua individu untuk membantu siasatan melibatkan kes di bawah seksyen 395 397 Kanun Keseksaan Samun di daerah Kuching. Ketua Polis Daerah Kuching, SCP Ashmon Bajah menerusi kenyataan media memaklumkan individu berkenaan ialah Hamzah bin Muhammad atau Hamzah Cina yang beralamat di Taman Melihat Jalan Matang dan Muhammad Rafizi bin Sahari atau Rafizi beralamat di Kampung Tebanili Kuching. Beliau mengalu-alukan orang ramai untuk memberi kerjasama sekiranya mempunyai maklumat berkenaan kedua-dua individu tersebut. Katanya maklumat boleh disalurkan kepada pegawai penyiasat kes Inspektor Muhammad Zairi bin Nordin Jamaluddin di talian 012-521-0064 atau menghubungi balai polis yang berhampiran. Baik, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama Sahih di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Evi.